Okay, bila kita kata mengungkapkan alhamdulillah kita mengaku bahawa segala pujian itu untuk Allah maka tidak ada pujian yang perlu kita cari-cari untuk meyakini bahawa kita adalah hamba Allah yang sangat-sangat dicintai Allah yang sangat-sangat dijaga oleh Allah dan sangat salam Assalamualaikum salam buziah yang sangat-sangat okey silakan sangat-sangat uh, uh, diangkat Allah okey diangkat Allah untuk menjadi hamba-Nya yang benar-benar taat apa kita kata dengan perintah Allah insya-Allah maka sekali lagi kita bersama-sama mengucapkan assalamu Allah Allah sallallahu alhamdulillahi rabbil alamin dan kita ungkapkan juga sebagai gandingan menunjukkan ketaatan kita kita ungkapkan juga Allahumma salli ala sayidina Muhammad sebagai tanda kita sangat-sangat merindui baginda dan kita mengharap pertemuan dengan baginda dan kita juga mengharapkan yang paling utama adalah syafaat kepada baginda, daripada baginda insya-Allah. Sekejap ya. Oi, oi, oi. Sorry. Maka kekuatan yang kita nak angkat adalah Kekuatan bahawa Kita setiap masa Setiap saat Merasakan bahawa kita adalah hamba Allah Yang sentiasa diberi perhatian oleh Allah Yang sentiasa diberikan kemurahan Pelindungan Kekuatan oleh Allah Sehingga kita merasakan bahawa Tanpa Allah kita tidak akan jadi apa-apa Maka tolong bangun balik keyakinan, kekuatan bahawa Allah merupakan sumber paling utama, kuasa paling utama, pembekal paling utama kepada rezeki kita, pelindung kepada semua kesulitan kita dan pembantu kepada semua sakit dan sesah kita insya-Allah. Jadi Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam dan Rasulullah merupakan penyambung lidah dari Allah kepada kita. Jadi sekali lagi terima kasih banyak pada semua yang sempat hadir pada petang ini. Minta maaf semalam juga tak sempat hadir atas sedikit kesibukan yang tak dapat dielakkan. Sedikit mesyuarat yang tak dapat dielakkan walaupun dah tua-tua ni kita kata masih lagi bercerita tentang mesyuarat. Ini sebahagian daripada ujian dan cabaran. Mudah-mudahan apa yang kita dapat, apa yang kita perolehi itulah yang dia rezekikan oleh Allah kepada kita. Kita masih lagi dalam tajuk yang kita sambung dalam kitab kita kematian dan sakratul maut. Okey. Apa itu kematian? Kita dah bincang kemarin kematian adalah apa? Satu daripada satu-satu daripada kekuatan-kekuatan yang harus kita fikirkan. Kerana apa? Yang hidup adalah setiap setiap yang berbicara, lagi berfikir. Itu tanda dia hidup. Kalau dia hidup dia banyak bercakap, banyak berinteraksi, pertama berinteraksi dengan Allah. Kedua, berinteraksi dengan keluarga dan ketiga, dia berinteraksi dengan apa yang ada, ya apa yang Allah bekalkan. Ini kekuatan-kekuatan yang kita nak angkat. Mudah-mudahan kita adalah antara manusia yang hidup. Apa tanda hidup dia berfikir, apa tanda hidup dia berbual, apa tanda hidup dia bercakap, apa tanda hidup dia bergerak. Okey. Jangan sampai kita kata hidup tak nampak gerak, mati tak nampak kubur. Ini yang kita paling takut. Ya maka seolah-olah hidup ini seperti yang diungkapkan oleh uh, ulama bahawa kita katakan yang hidup itu kalau kita kata pada tumbuhan yang hidup itu adalah yang daunnya subur buahnya lebat dan juga segar hijau dan bergoyang-goyang itu tandanya dia kata hidup. Kalau mengikut katalah uh, ulama Al-Qurtubi yang baik menerangkan dengan mendaik menderangkan kematian. Dia mengatakan apa? Qurtubi mengatakan, ketahuilah bahawa kematian adalah masalah yang paling hebat. Kematian adalah masalah yang paling hebat. Okay? Perkara yang paling dahsyat. Minuman yang dirasakan paling dibenci dan tidak enak. Dia merupakan pemutus segala syahwat atau kesenangan. Dia pengganggu segala istirahat. Dia pengundang segala ketidaksukaan Apa yang kita tak suka okay. Satu perkara yang memutuskan hubunganmu Menceraikan, mencerai beraikan anggota badanmu Dan menghancurkan tiang-tiang yang merupakan perkara-perkara hebat Masalah-masalah dahsyat Dan hari kedatangannya merupakan hari yang besar Maka siapa yang tidak mengingati kematian, maka dia merupakan mati sebelum mati. Dia tidak bersedia untuk mati, dia juga sudah dianggap mati. Kerana itu sekali lagi kita nak bangun kekuatan. Bahawa kedatangan kematian harus di, disambut dan kita sentiasa bersedia. Jangan kata saya belum bersedia untuk mati. Salah kita yang hidup harus setiap hari. Setiap hari mengingati bahawa kita pasti mati. Maka apa ada dalam kematian? Okay, Waalaikumsalam, Hayati minta maaf kadang-kadang kita tak sempat jawab. Okay. Selamat sampai, ay, selamat sampai. Bers selamat bersama-sama pada sembang petang kali ini. Maka ingat sekali lagi kita terangkan Al-Qartubi mengatakan okay, menerangkan tentang kematian Ketahuilah bahwa kematian itu adalah masalah yang paling hebat. Kenapa disebut masalah? Ini yang kita kena faham. Apa yang didatangkan? Apa yang kita kata mati itu masalah? Kita kata hidup ini masalah. Sebenarnya mati itu masalah. Masalah yang lebih besar, lebih berat, lebih dahsyat lagi dari kehidupan. Maka kalau kita katakan paling dahsyat kejadian paling dahsyat atau perkara paling dahsyat. Okey, maknanya kita kata masalah yang paling hebat, okey, minuman yang paling dibenci, okey. Yang dia pemutus segala kesenangan. Pemutus segala kesenangan, jangan main-main. Okey, pemutus segala kesenangan, pengganggu segala istirahat, tak boleh istirahat dah. Okey. Kemudian pengundang segala ketidakselesaan. Ketidaksukaan. Apa yang kita tak suka tiba-tiba datang. Ha, ini kekuatan yang kita nak angkat. Dia memutuskan hubunganmu. Dengan orang, dengan dengan harta, dengan kuasa, dengan kedudukan. Dengan anak isteri, dengan apa saja yang kamu ada. Okay. Mencerai beraikan Mencerai beraikan anggota badanmu apa maksud mencerai-beraikan? Bila kamu mati dalam su'ul khatimah, maka yang menunggu kita di liang lahat adalah ular. Ular yang sangat besar yang nanti akan melilit-lilit kita dan mematah-matahkan seluruh tulang belulang kita. Okey? Kemudian dikatakan merupakan menghancurkan kekuasaan-kekuasaan yang kamu ada merupakan perkara paling hebat Masalah paling dahsyat dan hari kedatangannya merupakan hari paling besar. Ini Yusuf apa kata Al-Qartubi mengatakan. Diriwayatkan bahawa seorang badui berjalan dengan menunggang untanya lalu unta itu tersungkur mati. Sehingga badui itu turun darinya, dia mengitari dan berfikir tentang untanya. Okey. Dia mengatakan Mengapa engkau tidak berdiri? Mengapa engkau tidak bangkit? Bayangkan unta, waalaikumsalam Nasimah. Walaupun kita katakan unta meninggal ketika ditunggang. <coughs> <coughs> Kalau kita kata unta boleh mati ketika ditunggang makna kita boleh mati masa memandu. Kita boleh mati masa bekerja. Kita masih boleh mati dalam apa keadaan sekalipun. Kerana kematian tidak menunggu bila masa paling sesuai. Maka ini yang kita nak nak faham bahawa kita tidak boleh menjangka bila kita nak mati. Kita tidak boleh meramal bila kematian untuk kita. Kita juga tidak boleh menanti. Okay, minta maaf banyak. Kita juga tidak boleh menjangka, tidak boleh menanti. Hanya mampu bersedia. Kita bersedia dalam arti kata, Mengingati kematian itu bukan sekadar ingat. Tetapi ingat itu maknanya kita bersedia. Maaf sekejap. Kita bersedia, bersedia apa? Bersedia kedatangannya, bersedia dengan bekalnya. Bersedia dengan pesanan-pesanannya, bersedia dengan amal-amalnya. Bersedia dengan apa saja yang harus diselesaikan ketika kita masih hidup. Kalau banyak harta, uruslah harta itu supaya anaknya tidak bergaduh, tidak temakan harta yang salah. Tidak mengambil hak siapa-siapa. Okay. Waalaikumsalam semua kepada yang sempat hadir pada petang ini walaupun kita kemarin tak berjumpa. Dan dah berkasa berapa hari ya. Dua hari agaknya yang tidak tak berjumpa. Kerana agak silik sikit sibuk. Okey. Jadi jelaslah bahawa perkara paling dahsyat dalam hidup kita ialah datangnya kematian. Kita dah belajar siapa mati husnul khatimah, mati dalam keadaan yang bahagia. Kita juga sudah berkongsi dengan mati yang dahsyat, mati yang buruk, mati yang hina, mati suul khatimah. Okey, kalau kita kata tadi orang Badui ni heran, kenapa bila saya tunggang unta saya, tiba-tiba unta saya terjatuh, tersungkur unta saya tersungkur dan mati padanya baris masih boleh berjalan bukan sakit dan kuat masih boleh ditunggangi okey makna mati tidak menunggu sakit tapi sakit boleh jadi satu sebab mengapa mati jadi kalau dapat sakit ingat adakah ini sakit yang membawa aku mati sebab itu jangan pernah menghina, jangan pernah rasa takut, jangan pernah rasa resah, jangan pernah rasa gelisah dengan kesembuhan. Kerana ada sakit yang Allah bagi kesembuhannya dengan kematian. Sebab itu dalam Islam tidak ada yang tidak baik. Kalau kita sakit yang sembuh itu pun baik. Bermakna Allah hendak kita tinggal lagi di dunia. Tetapi yang sembuh yang baik tapi Allah ambil dia. Itu juga kesembuhan yang terbaik kerana Allah hendak dia balik kepada pemiliknya. Allah hendak dia balik kepada Allah. Kemudian, anggota tubuhmu masih lengkap dan sihat. Apa gerangan yang terjadi kepadamu? Apa yang boleh membawamu? Apa yang boleh membuat? Maknanya, ini tadi orang badui tanya kenapa kamu sihat? Okey. Kemudian apa, apa tapi kenapa jatuh? Ha, sebab itu jangan tanya kenapa jatuh. Okey. Maknanya kita katakan apa yang dapat membunuhmu? Apa yang menghalangmu bergerak? Ha, ini orang badui berdialog dengan untanya yang telah mati. Dia tidak menerima kenyataan bahawa untanya mati dalam keadaan yang dia tak tahu. Tak sakit, tak apa. Okay, sebab itu dia tanya Kenapa kamu tak nak bangun? Kenapa kamu tak nak bangkit lagi? Anggota tubuhmu masih lengkap dan sihat. Jangan ingat sihat tak mati. Jangan. Sihat juga mati. Okey. Kedua, apa gerangan yang terjadi denganmu? Dia tak pasti dan dia tak tahu kenapa kamu jatuh dan kamu mati. Karena dia kata, dia kata mati mesti bersebab nak bagi tahu pada kita kematian ada yang tidak bersebab. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jah minta maaf banyak juga yang lain-lain, okey. Kemudian apa yang membawamu? Apa yang menyebabkan kamu mati ni? Siapa yang menyebabkan? Apa yang Apa yang yang membangkitkanmu? Okey, macam mana kamu nak kena bangkit balik? Apa yang dapat membunuhmu? Siapa yang bunuh kamu? Siapa yang bagi kematian pada kamu? Apa yang menghalangmu dari bergerak? Okey. Kemudian badwi itu pergi berfikir tentang untanya, merasa hairan dengan perkara-perkaranya. Maka deban, maknanya sekali lagi, badwi ini tidak dapat menjawab ataupun tidak punya pengetahuan bahawa kematian boleh datang tiba-tiba. Okey, kematian boleh datang tiba-tiba. Okey. Maka dia pun kerana apa kita kata? <coughs> dia bersenandung dengan syair bagi uh, syair bagi pemberani yang mati secara wajar, bukan kerana terbunuh. Maka dia kata apa? Telah datang isyarat perubahan zaman padanya. Dia jatuh tersungkur dengan kedua tangan dan mulut dia, dia melempar baju perangnya yang rapi dan tombaknya dan terus melontar seperti pembuka kota yang agung artinya ini syair dia untuk mengingatkan kepada kita bahawa kematian itu ada pada setiap masa perubahan berlaku bila-bila masa Okay ini kekuatan jatuh tersungkur itu kita katakan dengan Walaupun kelihatan sihat, kita juga boleh jatuh anytime. Katalah di umur-umur umi -umur umur ni, kalau boleh doktor pesan, jangan jatuh. Waalaikumsalam Siti, Waalaikumsalam, siapa lagi? Banyak-banyak yang tak sempat minta maaf, banyak. Okay? Kemudian kita katakan, tadi kita cakap ataupun kita membincangkan apa itu kematian. Sekarang ini kita nak pula kita kata Dikatakan kematian itu memperbanyak mengingat. <tuh> Dia merupakan pemutus kelazatan. Kematian adalah pemutus segala syahwat dan kelazatan. Kenikmatan. Bila sebut syahwat itu bukan hanya untuk kita katakan untuk seks sahaja. Bila kata syahwat apa saja yang didorong oleh nafsu. Apa saja yang boleh mendorong kepada keselesaan. Apa saja yang boleh mendorong kita rasa senang. Okey. Ini kekuatan. Allah berfirman dalam surah Al-Imran. Ayat satu. Satu lapan tiga. 183 185 Satu lapan tiga. Satu lapan lima. Kecil sangat tulisannya. Ayat. Satu lapan lima. Okey surah Al-Imran 185 yang bermaksud tiap-tiap yang berjiwa akan mati, merasakan mati. Siapa yang hidup pasti rasa mati, okey? Dan sesungguhnya pada hari kiamat sajalah disempurnakan pahalamu. Hmm. Jangan minta pahala sekarang. Waalaikumsalam Aisyah. Okey, Sariah. Okey, minta maaf banyak. Ada yang sempat disahabat, ada yang tak sempat. Sesungguhnya pada hari kiamat saja disempurnakan pahalamu Maka sebelum datangnya mati Maka kita nak pergi kira Apa pahala yang aku dapat Apa kerja yang boleh datangkan pahala Apa yang menyebabkan aku boleh ingat mati Sesiapa yang dijauhkan dari neraka Maka, maka <coughs> Dan dimasukkan ke dalam syurga Maka sesungguh dia telah beruntung Kehidupan dunia ini tidak lain Hanyalah Kesenangan yang memperdaya Kita dah kata dah Siapa yang rasa nak hidup Nak jumpa Allah Nak buat Maka dia akan banyak membuat kebaikan Dia akan membuat banyak Kita kata Kerana kebaikan Semua pahala kebaikan Akan dinampakkan Ketika berada dalam kuasa kiamat Okey maknanya kita kata euh, Hari kiamat besok Baru kita tahu Pahala kita ada berapa Kebaikan kita ada berapa yang boleh pakai berapa yang orang ambil berapa yang nak bagi kat orang berapa. Akhirnya kita dapat dosa-dosa orang. Contoh. Maka kehidupan dunia ini tidak lain. Hanyalah kesenangan yang menipu. Kesenangan yang memperdaya. Kecuali untuk mereka yang beriman. Mereka yang beriman tidak terpesona dengan harta, dengan kekayaan, dengan pangkat, dengan kuasa. Dia tetap mentaati perintahnya Allah. Okay, dia merasa bahawa hidup ini tanpa ada panduan dari Allah akan sesat banget. Maka siapa yang memikirkan yang baik, membuat kebaikan-kebaikan, maka bermakna dia sedang menempah tiket ke syurga. Tetapi siapa yang sebaliknya? Okay, Faridah. Okay. Waalaikumsalam. ini kekuatannya yang nak dibangun. Kita nak memilih sama, sama ada masuk syurga atau masuk neraka itu berdasarkan masa kita hidup bukan masa kita dah mati. Ini bermakna oleh kerana mati hidup itu sangat pendek, maka kita tidak boleh lari dari memikirkan kematian. Okey. Allah berfirman lagi dalam surah Luqman, okey. Ayat 34 surah Luqman ayat 34 yang bermaksud tidak ada seorang pun yang dapat mengetahui dengan pasti apa yang akan diusahakannya esok? Esok nak buat apa? Kita boleh merancang tapi kita tidak pasti. Esok kita mampu atau tidak mengerjakan apa yang kita fikirkan. Dan tiada seorang pun yang dapat mengetahui di bumi mana dia akan mati. Bumi. Pertama dia tak tahu kita tidak mengetahui yang dapat mengetahui dengan pasti kita tidak dapat mengetahui dengan pasti akan apa yang diusahakan esok esok tak tahu kita nak buat apa kerana esoknya masih di tangan Allah dan kita juga tidak tidak ada siapa yang mengetahui di bumi mana dia akan mati. Okay, Umi ada sepupu meninggalnya di China. Ada seorang kawan yang tinggalnya di meninggalnya di Mekah. Ada yang meninggalnya di di Mesir. Ada yang meninggalnya woi macam-macam. Maka sekali lagi kita tidak tahu kematian sedang menunggu kita di mana. Oleh itu di mana pun kita berada kita tetap mengerjakan apa yang dipatut di apa yang patut dikerjakan orang anak-anak mukmin. Okay. Ini surah Luqman kita kata maka kita katakan tadi sekali lagi dan tidak ada seorang pun yang dapat mengetahui dengan pasti apa yang akan diusahakannya esok kita tak tahu esok nak buat apa kedua dia tidak ada seorang pun yang dapat mengetahui di bumi mana dia dimatikan oleh sebab itu di mana pun anda berada tolong bangun bina kekuatan berbaik dengan orang sama ada lama ataupun sekejap kerana kita tak tahu kita mati di mana. Kita nak mohon kalau boleh nak mati di Mekah, nak mati di Bandidah. Maka yang lain kita tak mohon dah. Saya nak mandi di kampung ke saya, mak saya dulu sakitnya dua tahun di rumah saya di Syah Alam. Maumi di Syah Alam. Okay, kalau mengikut adat, mengikut pikiran. Kalau dia sudah sakit dua, dua, tahun itu di rumah di Syah Alam. Maka kita menjangkakan persediaan yang dia buat. Bahawa mak Umi akan meninggal di sya'alam dan akan dikebumikan di tanah perkuburan sya'alam. Sebab jaraknya sangat dekat dengan rumah Umi. Contoh. Kalau kita tanya, kamu akan mati di mana? Itu pun kita tak boleh jawab. Okey. Kita tak boleh jawab. Waalaikumsalam, Zarah, Okey. Maka kekuatan yang nak diangkat ialah kenapa kita kata mati itu sangat dahsyat. Sebab kita tak tahu kita mati di bumi mana, kita nak mati bulan berapa, kita mati tempat macam mana, kita mati dengan su'ul khatimah ke, atau na'uzbillah, ataupun kita mati dalam husnul khatimah. Sekaranglah masanya untuk kita memastikan kita nak apa sebenarnya, kita nak meninggal di mana sebenarnya. Sebenarnya kita tak tahu di mana kita akan Allah matikan. Tetapi kematian tetap datang kepada kita. Walaupun kita duduk dalam peti besi. Okay? Sebab itu Allah berfirman lagi dalam surah An-Nahar ayat 61. Yang bermaksud. <tuh> ha -ha. Maka apabila telah tiba waktunya. Bila sampai masanya. Maksudnya siapa yang ditentukan oleh Allah bukan ditentukan oleh kita. Yang ditentukan oleh Allah bagi mereka tidaklah mereka dapat mengundur mengundurkannya barang sesaat pun dan tidak pula mendahuluikannya. Artinya ajal itu datang bukan kerana kemahuan kita. Ajal itu datang dalam jadual dan ketetapannya Allah. Ini kekuatan. Sabda Anoda, Allah berfirman lagi dari surah Al-Munafiqun ayat ayat 9 sampai 11. Okey. Al-Munafiqun. Yang bermaksud, hai orang-orang yang beriman. Kita dah beriman ni. Janganlah harta kamu harta apa Janganlah harta-harta kamu, anak-anak kamu melalaikan kamu dari mengingati Allah. Yang ada kata sibuk nak bilang harta, sibuk nak jaga harta. Terlupa Allah. Okay? Janganlah maknanya tidaklah mereka dapat mengundurkan barang sedikit pun. Okay? Dan tidak pula mendahuluinya. Maknanya kita nak bangun balik kekuatan. Kekuatan kita tadi, kita tahu semua yang hidup pasti mah mati maka kita mesti berusaha untuk menentukan di mana lokasi kita kita nak mati di mana ada orang kata saya nak mati di Mekah datang kat dan sakit-sakit tapi tak mati juga ada orang tidak terfikir pasal mati tapi dia sampai di sana mati okey sama juga di rumah kita okay maka sekali lagi kita nak angkat <coughs> siapa Hai orang yang beriman, janganlah harta-harta kamu dan anak-anak kamu melalaikan kamu. Harta tu mungkin pekerjaan, mungkin duit, mungkin apa-apalah yang melalaikan kamu. Dari mengingati Allah, sesiapa yang berbuat demikian, maka mereka itulah orang-orang yang rugi. Sangat rugi. Sebab itu kalau boleh, kita nak tak nak rugi lagi dengan umur-umur yang dah yang jadi tersisa ini. Dan belanjakanlah sebahagian dari apa yang kamu berikan. Okey. Apa yang telah kami berikan kepadamu sebelum datang kematian kepada salah seorang di antara kamu. Lalu dia berkata, "Ya Tuhanku, mengapa engkau tidak menangguhkan kematian ini sampai waktu yang dekat?" yang menyebabkan aku dapat bersedekah dan banyak dan aku termasuk orang-orang yang soleh dan Allah sekali-kali tidak akan menangguhkan kematian seseorang apabila telah datang kematiannya dan Allah Maha mengenal apa yang kamu kerjakan. Ni kekuatan-kekuatan yang nak dibangun ni. Okey. Allah berfirman lagi dalam surah apa ni? Dalam surah yang? No. Dalam surah Al-Mu'minun. Ayat sembilan. Ayat. Sembilan puluh sembilan sehingga ayat satu satu lima. Okey. Allah berfirman lagi tentang kematian yang bermaksud. Okey. <tuh> Demikianlah keadaan orang-orang kafir itu sehingga apabila datang kematian kepada seorang dari mereka, dia berkata, Ya Tuhanku, <tuh> kembalikanlah aku ke dunia agar aku berbuat amal yang soleh. Okay, dia nak balik ke dunia terhadap kemudian kita kata kembali aku ke dunia agar aku membuat amal yang soleh terhadap apa yang aku tinggalkan sekali-kali tidak sesungguhnya itu adalah perkataan yang diucapkannya saja dan di hadapan mereka ada dinding sampai okey hari mereka dibangkitkan apabila sangka kala ditiup maka tidaklah ada lagi pertalian nasab di antara mereka pada hari itu dan tidak ada pula mereka saling bertanya siapa yang berat timbangan kebaikannya dan siapa pula yang keringan. Okey, bertanya sesiapa so, yang berat timbangan ke kebaikannya maka mereka itulah orang-orang yang dapat keberuntungan dan siapa yang ringan timbangannya maka ke mereka kekal di dalam Maka mereka itulah orang-orang yang merugikan dirinya sendiri mereka kekal dalam neraka jahanam maka muka mereka terbakar api neraka dan mereka di dalam neraka itu dalam keadaan cacat bukankah ayat Quran ku telah dibacakan kepadamu sekalian tetapi kamu selalu mendustakan. Ini situasi yang Allah tunjukkan macam mana ada yang nak apa yang kita katakan macam mana menjaga hubungan dengan Allah kalau kita tak mampu menjaga hubungan dengan manusia. Kemudian kita mengambil bukti-bukti daripada kitab-kitab yang ditinggalkan. Allah berfirman lagi. Aku bertanya, berapa tahunkah lamanya kamu tinggal di bumi? Mereka menjawab, kami tidak. Kami tinggal di bumi hanya sehari atau setengah hari. Maka tanyalah kepada orang-orang yang menghitung. Kamu tidak tinggal di bumi melainkan sebentar sahaja. Kalau kamu sungguh-sungguh mengakuinya. Maka apakah kamu mengira bahawa Sesungguhnya kami menciptakan kamu secara main-main dan bahawa orang bahawa kamu tidak akan dikembalikan kepada kami. Maka kekuatannya nak dibangun kita yakin seyakin yakinnya. Okay, ini apa yang diungkapkan oleh Allah. Kemudian apa yang diungkapkan dalam surah Ar Hadid ayat 16. Apa maksud ayat 16? Bukankah? Belumkah datang ke sesuatu bagi orang-orang yang beriman untuk tunduk hati mereka mengingati Allah dan kepada kebenaran-kebenaran yang turun daripada Allah dan janganlah mereka seperti orang-orang yang sebelumnya telah diturunkan alkitab padanya kemudian kemudian berlalulah masa yang panjang atas mereka. Lalu hati mereka menjadi keras dan kebanyakannya di antara kebanyakan di antara mereka adalah orang-orang yang fasik. Maka kita nak bangun kekuatan Allah bagi balasannya begitu. Okey. Kita nak diperingatkan kita jangan kamu jadi munafik, jangan kamu jadi salah, jangan kamu jadi macam-macam. Okey. Maka orang beriman itu kalau dipegang kepada surah Al-Hadid ini dia merupakan hamba Allah yang paling selamat. Okey. Al-Hadid ayat 16. Ayat 16 ke? Ya, ayat. <tuh> ayat 18, okey. Kemudian daripada Ibnu Umar, anak Saidina Umar dia berkata Rasulullah memegang bahuku lalu bersabda, Jadilah kamu di dunia ini seakan-akan kamu orang paling asing ataupun perantau yang menumpang sekejap. Ha, kalau pergi mana-mana, tolong rasakan diri ini perantau dalam masa diri ini tak cukup lengkap. Okay, maka orang yang ada ilmu dibawa orang tu balik. Okay. Imnu Umar mengatakan jika kamu berada di petang hari maka jangan menunggu di pagi hari dan jika kamu berada di peti hari okey jika kamu di oh lama mandi tadi. Ini surah Al-Hadid sudah kan sekarang kita pergi kepada apa yang dikatakan oleh Ibnu Umar Rasulullah memegang bahuku lalu bertanya jadi, bersabda Jadilah kamu di dunia seakan-akan kamu orang paling asing atau perantau yang menumpang lewat. Ibnu Umar mengatakan jika kamu berada di petang hari maka jangan menunggu pagi hari. Dan jika kamu berada di pagi hari maka jangan tunggu. Okey kalau kamu ada di pagi hari <coughs> Jangan menunggu petang hari. Okay? Pergunakanlah kesihatanmu untuk sakitmu dan kehidupan untuk matimu. Maknanya kita katakan walaupun sudah ada penjelasan tapi Allah tetap juga menyatakan bahawa boleh. Okay, boleh. Boleh apa kita kata? Harus terus berusaha, terus berusaha supaya kita sentiasa peka, sentiasa ingat bahawa kita akan mati. Daripada diriwayatkan juga bahawa Rasulullah bersabda, keharusan seorang Muslim yang mempunyai sesuatu wasiat untuk segera diwasiatkan, tidaklah dia melewat dua malam kecuali wasiatnya adalah tertulis di sisinya. Maknanya kalau ada harta, ada macam-macam, nampak dari awal hingga akhir sebelum meninggal, maka tolongkan uruskan supaya harta itu kekal. Bukan saja dapat pada <coughs> harga itu memberi apa kita Pahala itu memberi memberi kebahagiaan kepada kita. Kalau boleh, dia tulis. Sebab itu orang ingat mati, dia cepat-cepat buat wasiat, dia tulis apa yang dia patut tulis. Dalam riwayat Muslim melewati tiga hari, Ibn Umar berkata, Tidaklah berlalu satu hari dari hidupnya sejak aku mendengar Rasulullah SAW bersabda tentang hal itu kecuali di sisiku dalam wasiatku. Daripada Anas, okay, itu daripada Muslim, dari Anas RA, dia berkata, Nabi Muhammad membuat beberapa garis melalui, supaya Seraya bersabda, ini manusia dan ini ajalnya. Ketika dia menulis bagiku, okay, ketika dia sedang, dia sedang begitu, dia sedang berangan-angan, datanglah garis yang lebih dekat dari ajal kematiannya. Itu maknanya kita kata kita boleh mati bila-bila masa. Oleh itu buat baik setiap masa. Daripada An An daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anha dia berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam membuat garis empat segi kemudian garis di tengahnya keluar darinya dan membuat garis-garis kecil ke garis yang lebih tengah dari sisinya yang di tengah lalu bersabda garis ini adalah manusia garis ini adalah ajal yang mengingkari. Okey. <coughs> garis yang di luar ini adalah panjang angan-angan dan garis kecil ini adalah rintangan-rintangan. Jika yang ini tidak mengenai apa yang dikatakan yang menimpanya dan tidak yang dan yang yang tidak mengenali semua mengenali hal ini yang menimpanya maka kita kata orang yang tidak pernah memikir pasal kematian dia banyak bingung bing dan banyak menung-menung tak tahu sebenarnya apa yang dia nak fikirkan oleh sebab itu daripada Abu Hurairah dia berkata Rasulullah pernah berkata memperbanyakkan mengingati pemutus kenikmatan kenikmatan Iaitu ya, kematian. Maknanya banyak-banyak fikir aku mati nak bawa apa. Aku mati agak-agak masuk syurga ke tak. Aku mati agaknya ada tak yang nak doakan aku balik. Ha, ini, ini di antara persoalan-persoalan. Untuk menjawab persoalan-persoalan itu maka ibu bapa harus membantu. Harus membantu anak-anaknya untuk menjadi pembantu penolong untuk dia selamat dari api neraka. Kemudian kita kata Ubay bin Kaab ia okay, bahawa Rasulullah bersabda, apabila sepertiga malam telah lewat, satu patah malam telah lewat, baginda berdiri seraya bersabda, Hai manusia, ingatlah kepada Allah, pasti datang pada hari itu ketika tiupan pertama menggoncang alam, sehingga semua hidup jadi mati. Kematian datang dengan apa yang dikandungnya. Artinya dia akan datang kematian apa saja yang ada di buminya habis digulung. Kemudian aku berkata wahai Rasulullah sungguh aku telah memperbanyak berdoa untukmu berapa banyak hal seharusnya aku jadikan doa tu untukmu. Nabi bersabda sesukamu. Aku bertanya seperempat nabi bersabda Sesukamu. Namun jika engkau menambahnya, itu adalah lebih baik bagimu. Aku bertanya lagi. Setengah. Nabi bersabda, sesukamu. Maka, namun jika engkau menambah, maka adalah lebih baik. Kata Rasulullah. Aku bertanya lagi. Dua partiga. Nabi bersabda, itu lebih baik bagimu. Aku bertanya Aku aku menjadikan doaku untukmu semuanya. Nabi bersabda, jika begitu akan dihilangkan kecemasan dan diampuni dosa-dosamu. Bermakna lagi banyak ingat dengan Rasulullah, lagi banyak berzikir pada satu empat malam terakhir merupakan yang paling baik. Okay. Sebab itu bila Abu Hurairah bertanya, dia kata sesuka kamu lah berapa pun kamu nak selawat tak kisah. Uh, tapi akhirnya bila kata satu par apa kata-kata. Bila sampai ke lebih daripada dua par tiga, maka kalau boleh dia menambah, maka akhirnya sepanjang malam dia berselawat, berzikir untuk Rasulullah, maka itu bermakna dia mendapat dihilangkan kecemasannya dan juga diampun dosanya. Mari kita semak berapa lama kita berdoa ataupun berzikir ataupun berselawat untuk Rasulullah. Alamak, masa dah tak ada. Last one, Ibn Umar RA diriwayatkan bahawa Nabi SAW ditanya, Siapakah dari orang-orang mukmin yang cerdas? Nabi bersab, bersabda yang paling banyak mengingat mati itu yang paling cerdas dan yang paling tekun bukan saja ingat tapi tekun untuk membuat persiapan untuk untuk itu mereka itulah yang cerdas artinya orang yang mengingati mati dan bersedia menyediakan bekal sebelum datangnya kematian itu itu yang kita katakan seorang yang sangat cerdas okey Maka dengan waktu yang ada, minta maaf banyak, minat nanda sekejap. Dengan waktu yang ada, kita sampai di sini dulu. Terima kasih banyak pada perhatian. Mohon maaf atas yang tak kena di mata dan di hati. Yang cantik hadiah dari Allah. Yang tak cantik atas kelemahan kami sendiri. Dan sekali lagi, Allah kasih jannah. jannah Allah. Waalaikumsalam semua pada semua yang yang berada, yang bersama pada petang ini. Sekarang saya minat umumkan ataupun hadap kita lepas hari ini maknanya mulai esok sampai 21 hari 20 22 hari bulan <coughs> dari dari esok sampai 22 hari bulan kita cuti sembang petang tak ada sampai 22 atau 23 tengok macam mana kesihatan okey saja omi uh, uh, Mohon ampun dan maaf banyak-banyak pada semua ahli keluarga Sembang Petang yang sepanjangnya telah berbakti yang telah bersama-sama sebagai pembuat semangat untuk Umi. Umi diizinkan Allah akan berangkat ke umrah pada esok tengah hari. Esok petang minta maaf. Esok petang dan di tengah hari sudah berada di airport insya-Allah. Memohon pada semua ahli keluarga Sembang Petang supaya mendoakan Umi dalam keadaan sihat. Selamat beribadah, selamat pergi dan selamat kembali insya-Allah dan umi minta ampun banyak-banyak. Itu berita pertama. Berita pertama cuti sembang petang kerana umi berangkat berjumpa uh, pergi umrah. Kedua, kalau panjang umur dan balik kita akan berjumpa balik 22 hari bulan. Dan yang ketiga, umi ada menyediakan satu pendrive. Kalau tengok dalam Facebook akan jumpa pendrive apa kita kata vaksin hati. Dalam pendrive itu ada lebih daripada 60 topik untuk membantu diri, untuk memotivasi diri. Jadi bolehlah berhubung apa, kepada yang diterakan ataupun berhubung juga lah melalui Umi bombole Maka untuk mendapatkan pendrive itu. Yang merupakan siri motivasi yang Umi kumpulkan mudah-mudahan dalam masa eh uh, 10. 12 hari ini kita masih tetap dapat mendengar apa yang patut kita dengar dan apa yang sebaiknya kita dengar. Jadi ada iklannya dalam Facebook Umi, maka tolong tengok dan tolong dapatkan secara boleh boleh di di, di, di online ke Atau kan online, boleh da, boleh dibeli. Pendrive itu macam pendrive biasa, boleh dicucuk pada komputer dan boleh didengar bila-bila masa, boleh dicucuk pada handphone. Okey untuk uh, uh, mendengar boleh cucuk dalam kereta itu satu lagi pendrive yang yang sangat istimewa untuk membantu anda supaya tidak rasa lap tak rasa sunyi ataupun tidak merasa kerinduan lah konon-kononnya ataupun tidak merasakan kehilangan selepas uh, ummi-ummi tak ada maka mak lebih uh, ditinggalkan di, uh, boleh hubungi uh, orang nombor-nombor uh, yang ada untuk membuat tempahan kepada pendrive yang mengandungi 60 lebih nasihat motivasi untuk membantu kita menjadi lebih baik lebih bertenaga dan lebih yakin bahawa kehidupan ini merupakan satu ladang yang sangat subur. Maka Umi tinggalkan pendrive itu dalam Facebook anda boleh hubungi boleh dapatkan Facebook itu uh, dengan menghubungi nombor-nombor yang dibekalkan. Insyaallah jadi sekali lagi Umi menyusun sepuluh jari mohon ampun dan maaf. Mudah-mudahan dan untuk mohon doakan umi supaya terselamat untuk untuk pergi dan balik dan juga selamat untuk membalakukan ibadah dan menjadikan ibadah kita diterima ini di antara doa yang umi harapkan jadi sekali lagi terima kasih banyak doakan umi panjang umur supaya kita benar-benar dapat menyambung sembang petang kita di masa-masa mendatang jadi sekali lagi ampun dan maaf atas apa yang tersilap yang tak kena di mata dan di hati sepanjang pertemuan ini. Okey, andai kata Umi tak balik lagi tak ataupun sudah tidak ada lagi, sekali lagi tolong doakan kebekan tolong hantarkan sekeping Fatihah untuk Umi. Mudah-mudahan ini merupakan satu daripada petanda bahawa kita pernah bersama di dunia insya-Allah. Jadi ingat Umi akan beradik sebalik ke sini pada 22 insya-Allah dan kalau terus sihat kau akan umi akan kuarantin di rumah. Jadi mungkin masa kuarantin kita masih boleh buat live insya-Allah. Jadi sekali lagi ampun dan maaf selamat berjumpa lagi. Mudah-mudahan kita diberi kekuatan untuk terus merasakan bahawa bekalan pen drive yang umi bekalkan dalam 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 Facebook umi tu iklan-iklannya boleh dihubungi untuk mendapat sedikit lagi celoteh-celoteh. Umi yang sudah Umi rakamkan. Jadi sekali lagi, terima kasih banyak. Mudah-mudahan kita diberikan Allah kesempatan untuk berjumpa lagi. Jadi, wabillahi taufiq wa lidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Okey, amin, amin, amin. Dengan segala doa, irdawati. Dan juga yang lain-lain. Allahu Akbar. Mudah-mudahan semuanya disediakan oleh Allah dengan baik diterima ibadahnya dan dapat bertemu dan mendoakan supaya anak-anak sembang petang juga segera dijemput untuk berjumpa atau merasakan nikmatnya berada di tanah suci berada bersama-sama dengan sejarah-sejarah yang paling penting dan yang paling utama kita merasa bahawa setiap kita harus bercita-cita untuk menjejak kaki ke sana insya-Allah sekian terima kasih jumpa lagi Wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'alahi wabarakatuh.